adalah suami saya. Dan akan selalu menjadi suami saya. Rupanya awak dah betul-betul berfikir macam tu. Awak ini betul-betul seorang pembual, Isabella. Saya tidak akan membiarkan ibunda menjalani rencana busuk ibunda. Kita nak jumpa seseorang, Isabella. Jom. Akan bunuh you, Faris. Dengan tangan saya sendiri. Tak boleh sesiapa melakukan Isabella macam tu. You kena lihat. Kenapa Imran datangin villa Paman Asman? Ada apa dengan semua ini? Tolong jangan sakiti suami saya. Jangan pukuli dia. Tolong. Ai pernah terjatuh dari kuda. Dia itu nampak desa sangat. Bahkan dia rela terluka hanya demi selamatkan Ai, Isabel. Sampai-sampai luka itu ditinggalkan kat betis dia semasa dia hidup. What's wrong with you, Isabella? You tengok, Isabella. Betapa bahayanya itu laki-laki. Dia dah serang I. Fatima bilang kalau Imran punya bekas luka di betisnya. Tapi kenapa bekas luka itu nggak ada di betis Imran? Dan kenapa bekas luka itu malah ada di betis laki-laki bertopeng itu? Gimana Faris bisa punya luka yang sama seperti yang dibilang Fatima? Sementara Imran nggak punya bekas luka itu. Apa yang sebenarnya terjadi? Macam mana you, Isabella? Apa yang you fikirkan, Isabella? Nggak ada apa-apa, Imran. Tolong jangan sakiti suami saya. I'm your husband. Not him. Ya Allah. Apakah saya tak bisa lihat dari antum? Promise me, Isabella. Jangan you balik lagi ke tempat itu. You dah cakap baik. Imran, aku lagi nyetir, Imran. Lepas, Imran. You berjanji sama I. You tak akan balik ke tempat itu. Iya, aku dengar, Imran. Aku dengar. You nampak ni? Dia boleh pukul I. Dia masih bisa pukul you. Tak apa berfikir lagi. You faham, Isabella? Iya, aku janji, Imran. Aku nggak akan temui laki-laki itu lagi. Macam mana awak boleh terluka, Imran? Apa yang dah berlaku, Isabella? Saya bisa mengurus suami saya.
tolong panggilkan dokter. Baik, Yang Mulia Ratu Isabella. Apa nak saya buat? Soal perkara ini, Puan Ratu Norma. Awak kena cari tahu apa yang dah berlaku, Mustafa. Baik, Puan Ratu. Aku harus cari tahu soal laki-laki itu. Aku harus tahu apa yang sebenarnya terjadi. Aku akan kembali lagi ke sel itu dan mencoba ngomong dengan laki-laki yang mereka sebut-sebut sebagai Faris. Permisi Yang Mulia Paduka Raja dan Yang Mulia Puan Ratu Isabella. Untuk sekejap masa, bolehkah Puan Ratu Isabella menanti di luar bilik ini? Iya, halo. Dengan kepala penjaga. Saya Yang Mulia Ratu Isabella. Saya ingin bertanya, apakah ada laporan kesehatan dari laki-laki bertopeng yang ditahan di penjara itu? Yang Mulia Ratu Isabella tak boleh cari tahu pasal laki-laki bertopeng itu lebih jauh lagi. Yang Mulia Paduka Raja dan Puan Ratu Norma sudah menyimpan informasi tentang laki-laki itu rapat-rapat. Bahkan saya ratunya sendiri tidak bisa melihat informasi itu. Ya sudah, terima kasih. Gimana caranya aku bisa cari tahu siapa laki-laki bertopeng itu? Dan gimana bekas luka Imran bisa ada di kaki lelaki itu? Bagaimana itu semua bisa terjadi? Puan Ratu, Yang Mulia Ratu Isabella dah bertolak ke sel tuh untuk jumpa Paduka Raja yang sesungguhnya. Dia dah rasa penasaran lelaki yang bertopeng tuh. Itulah sebabnya Tengku Faris terluka. Awak awasi semua hal yang dah berlaku kat penjara tu. Dan awak kontak saya apabila Isabella cuba datang ke sana lagi. Sementara tu, biar saya yang urus dia kat istana ni. Baik, Puan Ratu. Bagaimana keadaan suami saya, Dok? Yang Mulia Paduka Raja baik-baik sahaja. Lukanya tak terlalu teruk lah. Untuk sekejap masa, keadaannya akan pulih seperti sedia kala. Oke, terima kasih. Saya nak permisi dulu, Puan Ratu. Apa yang you buat kat sel tu? Ha? Apa you nak berjumpa dengan Faris? Kalau you nak tanya sesuatu, lebih baik you fahamkan pada saya. Apa hal, Bunda? Isabella, dia dah pergi ke tempat Faris ditahan. Dan dia dah buat Imran celaka kerana dipukul oleh Faris. Pada masa Imran nak lindungi Isabella. Bunda mohon nak, tolong nasihati Isabella. Bunda risau Isabella akan buruk sangka apabila Bunda yang cakap dengan dia. Tak payah risau, Bunda. Ayah akan cakap pada dia. Terima kasih, nak. Untuk apa you pergi ke jeruji itu tanpa seizin saya?
Cakap. Kenapa? Apa you ada sesuatu sama dia, ha? Itu nggak mungkin, Imran. Aku sangat membenci laki-laki itu atas apa yang udah dia perbuat ke kita. Dan aku sangat mencintai kamu. Kalau itu apa salah? Karena aku melihat kamu gelisah sekali, Imran. Dan aku memutuskan untuk pergi ke sel itu. Tapi bukan untuk menemui Faris. Aku mau ketemu dengan kepala penjaga. Supaya aku bisa minta sama dia untuk memindahkan Faris ke kota lain. Karena aku mau kamu tenang, Imran. Apa ini bercakap jujur? Hah? Imran, apakah awak nak teteskan air mata karena istri awak ada pilih anak saya? Sungguh malang nasib awak ni, Imran. Apa yang awak miliki dah lenyap dalam sekejap. Apa awak bungkam, Imran? Apa yang dah berlaku pada awak? Apa awak ni makin lemah? Dan keganasan awak tu dah lenyap. Lepaskan! Lepaskan! Tolong saya! Buka tadi. Atau air tekan. Leher bacin. Lekas! Lekas! Ada muak dah. Pasti. Ada keluar dari lubang yang busuk. Sekarang, you buka pintu Haji. Lekas. Sungguh teruk. Perkara ini nak laporkan pada Puan Ratu selekasnya. Perkara ini sangat berbahaya. Halo, apa sel Mustafa? Ada masalah di sel Puan Ratu Norma. Yang Mulia Paduka Imran dah tawan Tengku Asman. Dia nak keluar dari sel. Awak kena tahan dia. Titahkan para penjaga untuk jaga seluruh penjuru sel. Jangan sampai Imran keluar dari sana. Imran takkan sampai hati sakiti pakciknya sendiri. Baik, Puan Ratu Norma. Asman selalu saja bawa sial. Saya kena bagi tahu Faris pasal ni. Kita orang akan nambah awak jika awak tu nak coba untuk melarikan diri. Pakcik, you bilang pada mereka, turut letakkan senjata mereka. Cepat! Saya takkan lakukan soalan yang awak minta. Apa yang dah buat pula kat sini, ha? Imran dah menahan ayahanda awak, Faris. Dia nak keluar dari penjara tu. Awak kena buat sesuatu untuk tolak dia. Kalau tak, semua rencana kita akan rosak. Pakcik Asman tu selalu saja bawa perkara teruk kat istana ni. Dia selalu buat hal tanpa berfikir.
yang udah you buat, Isabel? Apa selalu you bertolak pergi ke Asel tuh? You udah paham macam mana Faris. Akan tapi you tetap saja berani tuh jumpa dengan dia. Mungkin aku bisa minta bantuan dari Fatima dan Ferdi soal Imran. Di mana suami kamu, Fatima? Aku perlu ngomong sama kamu, Fatima. Tapi kita harus ketemu juga sama Ferdi. Kemana Isabella nak bawa Fatima? Apa salah mereka nampak risau macam tu? Macam ada satu hal yang pelik. Mengaturkan hormat pada Yang Mulia Ratu Isabella dan Puan Putri Fatima. Datuk Iksan boleh meninggalkan ruangan ini karena saya ingin berbicara dengan Ferdi. Baiklah Yang Mulia Ratu. Isabel, ada apa? Ada masalah apa? Masalah ini cukup penting, Ferdi. Aku baru aja dari ruangan basement tempatnya Faris berada. Aku ingin bicara sama kepala penjaga untuk memindahkan Faris ke tempat lain. Karena aku nggak mau Imran jadi makin tegang dengan adanya Faris di situ. Terus? Tapi mendadak Imran datang. Dan aku benar-benar nggak nyangka kalau dia jadi akan seemosi itu. Imran lalu mukulin lelaki bertopeng itu. Apa selalu you melakukan macam tuh, Isabella? You udah buat Bang Imran tuh marah. You udah pertaruhkan keselamatan Bang Imran dengan lelaki bertopeng tuh. Jadi macam ni Isabella cakap pasal yang penting. Dia dah kurang ajar kerana turut campur masalah ni. Tapi aku nggak menyesal datang ke penjara itu. Karena ketika mereka berkelahi, aku melihat betis laki-laki bertopeng itu. Dan ada bekas luka seperti yang kamu ceritain ke aku, Fatima. Aku nggak pernah nemuin bekas luka itu di kaki suami aku. You kena pastikan, Isabel. Sebelum you buat teruk, macam mana boleh ada dua Bang Imran dalam satu masa? You sendiri yang udah bawa Bang Imran ke hospital, Isabel. You pun udah bawa Bang Imran ke Europe. Tak ada alasan untuk you tak percaya dengan dia. Jom, Isabel. Tak payah you berfikir macam tu. You tak patut curiga pada dia. Maafin aku, Fatima. Tapi aku lebih percaya dengan hati kecil aku kalau ada masalah yang aku belum tahu soal ini. Kalian tenang aja. Aku akan selidiki semua masalah ini. Dan aku akan kumpulin semua bukti-buktinya. Hal ini tak boleh terungkap. Isabella dah rosak semua rencana saya. Saya kena call Faris dan suruh dia buat sesuatu pada Imran. Apa you dah puas? Imran, lekas you cakap. Apa yang you nak? You faham sangat yang maksud I. Anak tinggalkan penjara. Pakcik Asman. Macam tiket bebas. Sial. Apa yang harus saya buat semasa ini? Saya tak boleh kalah dengan Imran. Saya nak susun karangan untuk Imran. Awak ni buruk sekali. Apabila you nak pakcik jadi tahanan you, sila.
Karena sniper semua udah ready. Maka you tak dapat apa-apa. Sila. Apa sal Faris tak angkat call saya? Saya kena kontak penjaga penjara. Hal ini perlu diselesaikan. Kerana Isabella tak boleh tahu perkara ini. You kena berfikir lebih matang, Yunan. Apabila sniper ni lebih di you, maka selama ini tak akan bisa jumpa dengan Isabella lagi. You tak payah terus fikiran lagi, Faris. No way. Menghaturkan hormat kepada Yang Mulia Raja. Yang Mulia kena ikuti saya karena ada seseorang yang nak bicara melalui telefon dengan Yang Mulia Raja. Saya tak dapat terima telefon Bunda melalui handphone. Karena saya tak bercakap dengan lelaki itu. Awak tak sepatutnya dengar cakap Ibunda lebih dahulu daripada Imran, Faris. Ibunda dah dengar hal yang lebih teruk lagi. Pasal apa? Ibunda dah tahu pasal apa yang buat Isabella tak percaya pada awak. Fatima dah ceritakan parut luka yang ada kat betis Imran semasa dia jatuh dari kuda untuk selamatkan Fatima. Dan Isabella tak temukan parut luka tu kat betis awak. Melainkan dia temukan kat betis Imran. Siap. Ibunda dah risaukan awak sangat. Kerana Ferdi nak bantu Isabella untuk telusuri bukti perkara ni. Tak payahlah, Bunda. Hal macam ni, jangan biar siapapun bagi tahu pada Ferdi. Baiklah, Faris. Awak kena jaga diri awak. Awak faham? Aku harus menyelidiki semua berkas dan dokumen tentang laki-laki yang mereka sebut dengan Faris itu. Tapi kalau Ibunda Ratu marah karena aku curiga dengan laki-laki itu, kenapa juga mereka masih memakaikan topeng pada laki-laki itu? Dan segala akses untuk aku menyelidiki berkas dan dokumen tentang laki-laki itu, semuanya terhambat. Karena disegel oleh Ibunda. You udah ragu pada Faris, Isabella. Apa you pun ragu dengan Bang Imran? Aku berusaha meyakinkan diri aku dengan bukti-bukti, Fatima. Tapi bukti-bukti itu nggak ada. Jujur aja aku ragu, Fatima. Hanya karena luka tuh, you udah ragukan suami you sendiri, Isabella. Boleh saja. Dokter udah hilangkan luka tuh. Itu nggak mungkin, Fatima. Cukup, Isabella. Hai, boleh, dokter. Apa you nak cakap pada I? Kalau laki yang ada bersandingan you tuh bukanlah suami. Aku ragu karena aku nggak ada buktinya, Fatima. Dan untuk itu aku lagi berusaha. Udah, Isabella. Kamu nggak perlu emosi kayak gitu. Kamu juga, Fatima. Isabella, kamu tenang ya. Aku akan bantu semua masalahnya. Biar cepat selesai. Terima kasih, Ferdi. Jom, Ferdi. You tak patut janji untuk bantu Isabella. Fatima, aku harus lakuin ini. Isabella nggak akan nyerah sampai dia dapat buktinya. Aku ngelakuin ini karena aku pingin semuanya selesai. Kamu ngertiin itu dong, Fatima. Apa salah buat hal macam itu, Ferdi? Isabella tuh hanya paranoid saja. Karena sikap Bang Imran tuh udah berubah. Justru itu kita harus bantuin Isabella. Kalau enggak, Bang Imran akan terus kayak gitu.
Aku udah bikin Ferry dan Fatima jadi ribut. Lebih baik aku cari tahu sendiri semuanya soal masalah ini. Supaya aku nggak bikin mereka jadi susah. Dan semua kecurigaanku bisa berakhir. Stop. Awak takkan bertolak kemanapun, Isabella. Dari mana Ibunda tahu saya mau melakukan sesuatu? Tentu saja saya tahu. Awak dah curiga pada Imran, anak saya sendiri. Kalau memang Ibunda tahu saya mau melakukan sesuatu, kenapa Ibunda harus melarang saya? Atau memang ada sesuatu yang Bunda hendak tutupi dari saya? Awak takkan percaya, Imran. Mereka nak kepung awak. Jika awak berani bawa saya bertolak dari sini. Hah? Tak perlu baca. Ayah, mereka itu mungkin beri ayah baca. You kalau berjalan balik Imran, Mustafa, dan I akan coba cari perhatian supaya dia tak fahamkan you mendekatinya. You faham? Baik, Bunda Faris. Awak boleh cakap apapun pasal saya. Namun semasa ini, saya akan cegah awak untuk cari bukti itu. Ibunda tidak perlu menghalangi saya. Saya tak nak tengok awak berselisih kembali dengan Imran. Namun apabila awak tak peduli, please, awak bertolak. Saya tak akan cegah awak. Coba baca. You perintahkan semua anak buah you baca. Itu menyingkir. Kerana aku rasa ganti baca. Saya tak lupakan apa yang meminta. You faham? Apa yang saya dah cakap, sniper-sniper itu akan tembak you. Apabila masa you bergerak, saya tak peduli. Apabila pakcik menjadi korbannya. Apa? Awak masih ada kesempatan. Awak ada kenalah. You tak payah risau. Pakcik, you boleh jadi korban apabila you tak nak turuti apa yang nak kita. You faham tak? Sekarang you jangan. I don't really care. Yang Mulia, please jangan bunuh saya, Yang Mulia. Please. Kurang ajar. You dah berdaya, Haris. Saya kena kontak Faris cepatnya. Tak boleh. Ayah lagi kasih. You
jadi tahanan anak kecil. Kalau tahu, I bunuh. You faham, Pakcik? Kurang ajar. Pergi. Buka pintu gerbang itu. Supaya awak boleh bertolak. Cepat! Jadi awak nak ancam saya? Hah? Dengan menahan Pakcik? Hai Imran? Okey. Saya akan bantu awak. Sekarang you dah puas, man. I dah bantu you menyelamatkan Pakcik. Asma. Bangun, Pakcik. Pakcik. Bangun, Pakcik. Pakcik. Bangun, Pakcik. Apa yang dah berlaku pada awak? Pakcik bodoh sekali, Pakcik. Peluru itu palsu, Pakcik. Dan tidak buat Pakcik terluka. Pakcik baik-baik saja. Semua ini merupakan rencana saya. Sekarang Imran masih berfikir kalau Pakcik sudah mati. Mulai sekarang, Pakcik Asman tak usah turut campur dalam urusan I sama Imran. Nasib baik hanya pura-pura mati. Dalam waktu, I sendiri akan bunuh you, Pakcik. You faham? Aku harus ketemu sama kepala penjaga. Di sebelah mana ya ruangannya? Faris, awak kena bersiap. Kerana Isabella dah bertolak kat tempat tu. Isabella? Ibunda dah tak boleh cegah Isabella lagi. Awak harus siapkan semua hal untuk cegah dia. Bunda tak payah risau. Saya akan urus semua perkara ini. Hati-hati, Faris. Jangan awak tertipu oleh Isabella. Awak faham? Okey. Saya ingin menemui laki-laki yang memakai topeng itu, Encik. Maaf Yang Mulia Ratu. Laki-laki itu nak bertolak dari biliknya. Dan sekarang akan menuju ke penjara yang lain. Sejak kapan, Cik? Baru saja Yang Mulia. Siapa yang memindahkan laki-laki itu? Bagi Diranja sendiri. Karena beliau dah rasa soalan ni yang terbaik tu Yang Mulia supaya lebih aman. Karena Yang Mulia tak perlu kemari tu tengok laki-laki itu. Kemana laki-laki itu dipindahkan, Cik? Pada penjara yang baru Yang Mulia. Tapi saya tak boleh fahamkan di mana letaknya.
Awak tengah cari siapa, Fatimah? Isabella, Bunda. Apa Bunda nampak dia? Tak, Fatimah. Namun beberapa masa lepas, Ibunda nampak Isabella memaksa pergi untuk tinggalkan istana ni. Nak kemana dia? Apa sal Bunda tak jaga dia? Ibunda dah cuba cegah Fatimah, namun tak berjaya. Kerana ianya dah curiga pada laki-laki yang bertopeng itu dan dia merasa laki-laki itu bukanlah Faris. Tak mungkinlah ibunda bercakap dusta pada dia, Fatimah. Aku nggak menyesal datang ke penjara itu. Karena ketika mereka berkelahi, aku melihat betis laki-laki bertopeng itu. Dan ada bekas luka seperti yang kamu ceritain ke aku, Fatimah. Bunda, Isabella ada alasan untuk buat hal macam tu. Kerana ayah dah fahamkan dia. Pasal luka kat betis Bang Imran. Akan tapi dia tak nampak luka tu. Awak boleh bujuk Isabella, Fatimah, agar dia tak berlebihan macam tu. Ayah dah coba, Bunda. Akan tapi Isabella tak dapat dengar cakap ayah. Malang niah nasib Imran. Isabella dah ragukan dia. Isabella tu dah berkhianat. Dia dah tak dengar cakap suaminya sendiri. You nak bela dia? Laki-laki ini buat kita menderita. Karena you sendiri yang fahamkan perbuatan dia di masa lalu. Sekarang you nak bela dia. You fikir tak pantas bagi hukuman? Astagfirullahaladzim. Au! Ya Allah, kenapa setiap aku ingat sama laki-laki itu, pikiran aku jadi nggak konsen. Iya, baiklah. Saya bertolak ke sana. Terima kasih. Astagfirullahaladzim. Aksel nampak terburu-buru, Ferry. Isabella di rumah sakit. Isabella memang pantas mendapatkan hal itu. Apa maksud kamu, Fatimah? Dia nak jumpa dengan lelaki bertopeng itu. Akan tapi Bunda dah cegah dia. Ayah pun tak paham apa yang dah buat dia melakukan macam itu, Ferry. Okey, saya akan lawan dia. Isabella harus saya bagi peringatan untuk tak ulangi perkara bodoh macam ni. Hantarkan saya ke hospital. Baik Yang Mulia, Paduka Raja. Imran, You okay? Apa yang dah berlaku Isabella? Cakap. aku baik-baik saja, Imran. You kena berada dekat saya, Isabella. I nak rawat isteri I di Pangsapura. Bukan di bilik ini. You faham? Jom. Isabella mau dibawa kemana, Bang? I nak bawa balik ke istana Pangsapura. Isabella baru aja kecelakaan, Bang. Dia harus dirawat di sini. Saya ke hospital ini tak ada guna. You faham? Ya Allah, apakah pria ini benar-benar Imran, suamiku?